2012 kita akan bersama dengan anak adik daripada Terengganu yang comel lah teh pada program bicara selebriti. Jadi menurut beliau, dia kata kalau siapa-siapa pergi pada bicara selebriti itu dia kata berat menanam. Jadi kita bersama beliau. Betul ke beliau ya? Assalamualaikum, saya Eliza Helmi. Itulah saya nak jemput bakat ramai-ramai di Stadium Kelantan ni 1 Disember. Disember 2012. Mari ramai-ramai. Kata tengok bakat Nana. Tengok chat tau. Jadi jangan lupa kalau nak jumpa Eliza pada 1 Disember di Stadium Kelantan. Okay, terima kasih. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.